Semua anak yang adanya pok dia nama gapo maka kena panggil anak tu sore budak tu sore tu dengan berben kepada bapak dia. Ni Allah Taala tegur nabi ni sebagai contoh. Lepas tu umat dia sampai ke akhir zaman pun jangan duk tukar enam sekun. Tak boleh tukar enam sekun. Enam sekun orang ni ya satu satu ke apa dia ya, panggil satu penetap pe daripada Allah Taala walaupun pok kita nama gapo sekali pun orang dengar sekali tu oh tak sepatutnya mung pok mung nama goning nah kelihat tapi dah dia nama ga dah maka kena anak semua tu kena ben ataupun benti kepada pok dia sebab itulah Allah Taala ayat katanya ud'uhum li'abaihim huwa aqsatu indallah dak nah, panggillah anak-anak angkat itu dengan berbenkan kepada bapak-bapak mereka sendiri cara itulah yang lebih adil di sisi Allah ambil anak, -anak orang lain mari pergi atau pengambil anak, anak orang jadi anak angkat bila mati ni Mok atau pompok pok, pok pergi ni saka tak boleh turun kepada anak angkat atau anak pera. Kecuali dia dia beri belum pada mati. Hak tu tak apa. Dia tak nama saka. Siapa-siapa bagi saka belum pada mati, tidak dinamakan saka. Tu yang imananya bagi bagi siap-siap dah. -siap. Kena dah orang Melayu kita panggil bagi. Ya pusaka ni bagi lepas pada mati. Boleh jadi mati, pok ataupun bati mok. Kena bagi selalu lah. katanya nanti pok dengan mok mati dulu. Barulah nak bagi sakoh ni. Orang Melayu-Melayu pak kita ni memang tak kena cara bagi sakoh. Nah, saya tak ada nak turun kepada apa? Tafasil rakyat banyak sangat. Tapi nak ayat katanya bila mok ataupun pok mati ni kena bagi selalu dah. Tak mesti katanya kena mati dua orang dulu mati mana-mana sorang kena bagi sakat patu mengikut ilmu faraid A'udzu billahi minasy syaithanir rajim ادعوهم لآبائهم هو أقسط عند الله فإن لم تعلموا آباءهم فإخوانكم في الدين ومواليكم وليس عليكم جناح فيما أخطأتم به ولكن ما qulubukum, قلوبكم وكان الله غفورا رحيما ayat lima Al ahzab uh, um, ulur kepada ayat pak sikit eh? Allah subhanahu wa ta'ala firman ni sebab sebab boleh turun ayat yang ke yang ke yang keempat yang kelima ni saya baca sekali gus semula. Sebenarnya ada kitab bahasa Arab Asbabun Nuzul bagi Imam Al-Wahidi. Tapi saya pilih sebab dia super dia terjemuh ni Asbabun Nuzul dalam bahasa Indonesia. Saya baca sekali gus ni kepada kita untuk jadikan sebagai tamohair di atas ni. iaitu nya dengan Allah tidak jadikan dalam tubuh manusia ni dua hati. Dalam satu riwayat dikemukakan bahawa pada suatu hari di saat Nabi SAW salat, terlintas dalam hatinya ucapan-ucapan kaum munafik yang bersama-sama salat dengannya. Bahawa mereka mempunyai dua hati. Satu hati bersama-sama orang kufur, yang ini kafir, dan satu hati lagi bersama-sama dengannya, yang ini iman. Maka Allah Taala menurunkan ayat ini menegaskan bahawa Allah tidak menciptakan dua hati bagi manusia. Ini apa kita dengar dah belum pada ni. Yang kedua, dalam riwayat lain dikemukakan bahawa ayat ini iaitunya ayat 4 ni turun berkenaan dengan seorang seorang lelaki dari Bani faham, dari Bani Faham ataupun Fih yang berkata, sesungguhnya di dalam rongga dadaku terdapat dua hati yang dua-duanya lebih cemerlang daripada hati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gambar tu dah. Maknanya orang okay, ni saya dak tengok dalam hak bahasa Arab dah. Orang okay, Arab Badawi tapi ditipu oleh pok-pok munafik. Sehingga dia berasa katanya dalam hati dia ni ada dalam dada dia ni ada dua hati. Dia berasa. Lepas tu dia rasa katanya dia lebih daripada nabi lagi. Sebab dia tengok nabi, dia berasa katanya nabi bodoh. Tengok oh. Tak pada dia rasa, tak pada. Ngaduk mengaku, duk royak ajaran kepada orang tapi tengok tuan tu, masya-Allah, tak ada belah mana ni. Ning orang Badawi daripada Bani Fihim ataupun Bani Fahm. Masya Allah. Sebab orang munafik ni, dia apa? Cerdik dia, kecek pay dia tu. Sehingga Allah Ta'ala raya. <Sessizuk> Wa in tasma' Jika mereka itu kecek, Nabi sendiri berasa nak dengar perkataan eh, hok, pok pok dia kecek. Jadi sedap. <Sessizuk> orang ada kecek lintong sama orang pet ni, memang dia kecek sedap isi tak ada belah mana ni tapi yang putar kau tu heret kau ni kecek kau tu jadi orang pun berasa berasa nak dengar perkataan hok pok-pok dia sekali lagi dalam dalam riwayat lain dikemukakan bahawa ayat ini turun berkenaan dengan seorang Quraisy dan Bani Jahmin yang bersama apa Jamil bin Ma'mar yang mengaku berhati dua yang lebih cemerlang daripada hati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Supa so, tu juga. Pok-pok munafik pok-pok musyrikin dan sebagainya. Allah Taala pun buat turun katanya, yang itu eh, seorang okay, manusia ni tidak mempunyai dua hati ni pada zahirnya. Pada hakikat yang sebenarnya orang okay, dia tak jadi kafir dan tak jadi Islam dalam tubuh dia seorang dua perkara ada sekali. Ha ni tak mungkin sama sekali emo dia kafir emo dia dia islam ini adalah hak jelas jelas mari pula ayat yang kelima Allah taala ayat hubung dengan anuk An angkat acak kali dah kita ada sebut ha ni duk dengar ha ni Allah taala firman ni panggillah anak-anak angkat itu dengan berbenkan kepada bapak-bapak mereka sendiri. Ani ha, kalau dia kita baca baca pimpinan Ar-Rahman ni nok nok u jadi kita pun faham juga bahasa Melayu takut-takut duk baca panggillah anak-anak engkau itu dengan berban. Ha siap. Baca berban. Maksud dia sini semua anak yang adanya pok dia nama gapo maka kena panggil anak tu sore budak tu sore tu dengan Berben kepada bapak dia. Ni Allah Taala tegur nabi ni sebagai contoh. Lepas tu umat dia sampai ke akhir zaman pun jangan duk tukar nama sekun. Tak boleh tukar nama sekun. Nama sekun orang ni ya satu satu ke apa ya panggil satu penetap pe daripada Allah Taala walaupun pok kita nama gapo sekali orang dengar sekali tu oh tak sepatutnya mung pok mung nama goni nah kelihat tapi dah dia nama ga dah maka kena anak semua tu kena ben ataupun benti kepada pok dia sebab itulah Allah Taala ayat katanya ud'uhum li'abaihim dia aku setu di Allah. Dak, nah, panggillah anak-anak angkat itu dengan berbenkan kepada bapak-bapak mereka sendiri, cara itulah yang lebih adil di sisi Allah. Tengok nota kaki 1.4.3.4. Setelah diterangkan bahawa anak-anak angkat itu tidaklah sama seperti anak-anak sendiri yang bermakna mereka tidak mempunyai sebarang hak dalam mewarisi harta pusaka dan lain-lainnya. Ha ni jadi panjang pula. Nah, hak saat ni berben. Hak ni sako pula. Orang dia pera anak orang. Nak ayat lagu mana eh? Orang okay, dalam keluarga dia. Eh? Laki bini. Ambil anak orang lain mari pera. Atau pengambil anak orang jadi anak angkat bila mati ni mok atau pompok pok pera ni saka tak boleh turun kepada anak angkat atau penganak pera kecuali dia dia buri belum pada mati ha tu tak apa dia tak nama saka siapa-siapa bagi saka belum pada mati tidak dinamakan saka tu yang mak imananya bagi bagi siap-siap dah kena dah orang Melayu kita panggil bagi Ya pusaka ni bagi lepas pada mati. Boleh jadi mati. Pok atau pembatimuk. Kena bagi selalu lah. Bukan katanya nanti pok dengan mok mati dulu baru nak bagi sakoh ni. Orang Melayu-Melayu pak kita ni memang tak kenal cara bagi sakoh. Nah, saya tak ada nak turun kepada apa? Tafasil rakyat banyak sangat. Tapi nak ayat katanya bila mok ataupun pok mati ni, kena bagi selalu dah. Tak mesti katanya kena mati dua orang dulu. Mati mana-mana seorang, kena bagi saka. Lepas tu, mengikut ilmu fara'ib. Orang yang boleh terima saka, sapa kata? Dia ada bahagian-bahagianya yang tersebut jelah di dalam suratun nisa. kau ni lamur dah, sudah pun kita lepas hubungnya dengan bagi saka. Seperti didapati oleh anak-anak sendiri anak pera dengan anak sendiri memang tak sama. Tapi kalau sekiranya pakak reda belaka nak bagi, we sama. Ataupun anak pera tu jatah ke, ataupun tino, maka nak bagi we sama dengan anak-anak sendiri pun tak ada apa-apa. Asalkan reda. Supaya juga, orang ada anak ramai dalam keluarga, tino jatah, lepas pada mak ataupun pak mati, Anak-anak ni pakat reda belakang nak bagi sama banyak tino dengan jate. Pun kena dapat kereda eh. Maknanya yin yom belakang anak nah, orang. Okay. Tapi kalau sekiranya mana-mana anak dia wayak katanya aku tak jang. Aku nak dua gie hak aku. Ha, maka dua gie kena bagi kepada dia. Hak tu sorry kena bagi dia. Lepas tu, hak lain-lain lagi nak bagi sama banyak. Ha, kecek kira dalam rumah tangga. Hubungi dengan hasaka hasa ni. Masya Allah, sakit kepala. Sakit kepala, kecek dalam wong bagi saka ni. Jangan ada bedih, jangan ada pisah. Kecek ya, mudah-mudah tu. Lagu tu lah belakang, tiap-tiap keluarga, siapa kau katok lata, katok meja. Ain, gang, gain, Aku lagu tu, mung lagu ni. Masya Allah. Tapi setengah-setengah keluarga, Alhamdulillah. Pakak mari kecek kira, lepas tu dia kena ada orang tengah bagi. Yang hidup kira dalam keluarga, walaupun orang dalam keluarga tu, kawai adik-beradik ada hak pada ilmu bagi saka, yang iaitu ilmu faraid. Pun kena ambil orang, orang luar. Orang hak mai mai fak faidai. Mari bagi. Lepas tu kena kecek pun jadi jelah. Ada gapo, hodok selik kok tu, selik kok ni, kena rayak perhabis tanuh di situ umuh di situ khata di situ walaupun cicing sorak pun kena royak ani ha, ha bagi sakota tak, tak ada tak ada tak ada nak panjer ha ni maka dengan ini Allah Taala perintahkan supaya anak-anak angkat itu dibenkan kepada bapak mereka sendiri supaya nabi tukar bakar zaid bin harithah jadi zaid bin muhammad Allah Taala pun tegur nabi jangan tukar lagi tu. Kena ben kepada pok dia haksa. Bin harithah. Nah, buka kepada bapa angkatnya. Itulah cara yang seadil-adilnya. Yang diredai Allah. Dan dengan itu juga. Pembentuk ke keluarga dapat diatur menurut keadaannya yang sebenar. Dan akan terhindar. Maknanya akan terjauh dari sebarang kekacauan. Ha, nah, sing cakap kun Ti mi'at kit Dia tidak akan berlaku Sebab orang apabila Dia ditukar bakar ni Lepas tu lebih-lebih lagi Mokpok Hak pera dia tu tak rayak katanya Budak ni Adalah anak pera Setengah-setengah keluarga Dia besar lalu kau waris-waris Mujang hidup rayak dah kau budak ni katanya dia anak pera Dia anak orang siya asal Tapi aku ambil-ambil pergo jadi anak sungguh. Nah, lepas tu bui semua supo ng anak. Walaupun dia kadang-kadang setengah keluarga dia ada anak dah. Dia buat ada no, anak anak seorang lagi ataupun orang no, anak wek dia dia ambil. Mari jadi capo belako dalam keluarga, jadi enam sekun dia dan sebagainya. Ni benar-benar pasal ni adalah kadang-kadang berbahaya -kadang dah. Eh? Saya sebut dah kemarin-kemarin dulu hubungnya dengan aurat. Aurat kita lelaki dan kita perempuan hak duduk dalam rumah tangga dengan anak pera kita dia adalah orang luar ha tupah. tak boleh sama sekali dak kita dok buka aurat depan dia tapi dengan sebab kita dah anggap katanya dia anak kita. Saya supaya anak kita sungguh. Ha tu dah. Dia jadi. Dia jadi hara semua dalam rumah tangga kita. Berpanjangnya dan sebagainya. Ayat ini berhubung dengan Zaid. Saya baca lah sebab ia ada dalam, dalam pimpinan Ar-Rahman. Berhubung dengan Zaid, anak angkat Nabi. Zaid berasal dari salah satu suku kaum Arab. Semasa kecil, ia telah ditawan dan dijual sebagai hamba. Lalu dibeli oleh Siti Khadijah. Nah, saya saya rakyat dah kemarin. Dan diberi, di, diberikannya kepada baginda. Zaid telah memeluk Islam lalu dimerdekakan. Situ tulis tak kena dah eh? dalam pimpinan Ar-Rahman. Dia tulis dimerdekakan. Ha tu boleh tulis, tulis tak kena tu. Oleh baginda dan dijadikan anak angkatnya. Jadi Zaid tak jadi hamba dahlah. Dah nabi ploy dia wujud jadi orang okay, tamada. Maka masa itu ia terkenal dengan nama Zaid bin Muhammad. Tetapi setelah turun firman Allah ini yang menerangkan hukum anak angkat, lalu ia dibenkan kepada bapaknya sendiri, yaitunya Harithah. Semenjak itu, ia dipanggil Zaid bin Harithah. Ini sejarah rekah dia ya kaya ini. Lepas itu daripada Zaid inilah. Nah, iaitu dia jadi bapak kepada Usamah. bin Usamah bin Zaid yang Nabi latih sebagai penglima perih, belum pada Nabi nak mati tak lama. Nak ayat katanya, budak muda, umur 18 tahun, Nabi latih jadi metap, belum pada Nabi mati. Alhamdulillah. Haklik semula kepada sebab boleh turun ayat ni. Ni saya baca pasal Melayu selalu ni. Hak duk hurai saat ni lah. Dalam suatu riwayat dikemukakan bahawa para sahabat biasa memanggil Zaid bin Harithah dengan sebutan Zaid bin Muhammad. Nah, ni rekah ni. Dah duk panggil Zaid bin Muhammad, Zaid bin Muhammad. Bila turun ayat ni, maka Nabi sendiri pun royak kepada orang ramai, jangan panggil Zaid bin Muhammad mula daripada hari ni. Kena panggil Zaid bin Harithah. Nah, turun sebagai petunjuk untuk memanggil anak angkat dengan disertai nama bapak kandungannya. Ani, ha, jelah jelas jelas dah. Kan? Kita pun lagu tu lah. Setengah-setengah keluarga adanya anak angkat ataupun anak pera yang kita ambil dia, kalau sekiranya dia tak makan susu daripada dada, maka dinamakan anak angkat sampai bila-bila. Ha tu. Gitulah, nah. Kan? Alhamdulillah. Dalam pada itu, jika kamu tidak mengetahui akan bapak-bapak mereka, maka panggillah mereka sebagai saudara-saudara kamu yang seagamu dan sebagai maula-maula kamu. Ha, ini kena hurai pula. Nak? Baca molek dah. Saya penting benar ni. Orang yang ada pimpinan Ar-Rahman, duk tangi ni, kena baca molek. Kena pahal juga. Baca air tu ni dia sebut ni dia tak ada buh baris dak bacanya maula bukan baca muli dak ha tu dalam bahasa Arab dia jadikan dalam bahasa Melayu ha cuba tengok pak, satu, pak tiga, lima. yakni kalau anak-anak angkat itu tidak diketahui nama bapaknya tak tahu katanya anak siapa lah pak yang nama gapo lepas tu kita nak nak panggil lagu mana nak Wujud jadi supaya dengan kita tak boleh. Lepas tu kena panggilnya. Maka hendaklah mereka dianggap sebagai saudara yang seagamu atau maula. Gapo tu? Biasanya seseorang dari lain kaum yang masuk kepada salah satu suku kaum Arab, ia menjadi maula. Ha ni. Istilah ni kita dengar di dalam hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang disebut sebagai maula maula Uthman maula Umar Apa tu maula maknanya dek rap chai ah ha, tu artinya maula kepada orang-orang dari suku itu demikian juga seorang hamba yang telah dimerdekakan menjadi maula kepada orang yang memerdekakannya dalam tafsir juga ya, katanya kalau sekiranya kita tak tahu katanya budak ni nama gapo maka kita kena bin kepada Abdullah. Dah kita tak tahu katanya pok dia nama gapo. Nak tukar jadi nama sekun kita tak leh. Ha ni saya kecek ni tak ada kiau kong dengan kod lah. Kiau kong dengan hukum. Tapi kiau kong dengan kod mai wallah alam hak tu kod nak kata lagu mana budak dek, apa ni luk buntam yang kita ambil dia mari pera Lepas tu mak pak dia pun wui kepada kita ataupun budak ni anak orang tahu. Orang tahu dalam tong sampah Misa katanya. Kita ambil nak jadi anak kita. Lepas tu kita nak ben lagu mana? Dalam agama ni kita kena ben ataupun benti Abdullah kepada budak ni. Tapi tam kod mai wallahu lah saya tak ada tahu rai la iya cara hak kod mai ya izain, sarang mana kita ambil budak ni bubuh enam sekun kita. Tapi tu pun kita kena rayak kepada budak. Bila dia besar, kita kena rayak. Katanya dia ni, bukan anak hak sungguh. Dia nak berasa hati atau tak berasa hati, Wallahualam. Saya cerita sikit lah, cerita luar ni. Tapi benar hak sungguh. Sorry orang Tino. Dia tak tahu katanya dia ni, anak pego. Dia pergi tahu hari nikah Hari nikah, tu ime panggil pok. Lepas lagu mana ni? Nak akak nikah sendiri ke? Tu ime nak akak wi. Lalu tu lah. Pak dia pun mikir panjang. Eh, nak rayak ke tak si Nak rayak ke tak si rayak? Rayak tu lalu katanya. Budak Tino ni bukan anak dia. Jadi nak rayak katanya. Hari nikah budak Tino tu. Hari yang dia kecuk hati. Sebab dia baru tahu katanya. Dia bukan anak mak pak yang sebenar. Ha tu anak orang wui kepada mak anak orang sie ha ni nak ayat katanya sebab tu kita kalau boleh royak wo jadi cacai lalu kepada budak tu katanya dia bukan anak sungguh anak pera lepas tu dia nak berasa hati kau tak berasa ikut dia lah waktu tu nah jangan dok ori gerak royak tilang sebab takut robot benar-benar pasal ini dia berasa katanya oh sabik tu ha tu sebab tu sebab ni boleh jadi dia tak rayak tak pergi pecah belakang. besarnya masalah tapi kalau sekiranya rayak dulu lagi dia boleh tamcai dia boleh tahu katanya dia ni bukan bukan neng naik sailiat daripada mak pak dia gitulah nah tak habis lagi saya anggap katanya ayat ni masih lagi dek, dek ada lagi saki baki hubungnya dengan hubungnya dengan apa hazihar ha, zihar, ha angka dan sebagainya insyaallah saya tengok lebih kurang hari ni hari apa hari khamis esok hari jumaat kita baca hadis tengok pagi hari Sabtu kita perabi isi-isi yang ada di dalam ayat 4 dan ayat 5 wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh